Terima kasih Nurul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terdapat keperluan untuk Sarawak membangunkan industri kelapa bagi memenuhi permintaan domestik dan pasaran ekspor dari segi kualiti dan kuantiti. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Unggah Embas berkata setakat tahun lepas, Sarawak hanya mempunyai lebih 12 hektar kawasan tanaman kelapa yang kebanyakannya diusahakan oleh pekebun kecil. Jelasnya, pengeluaran kelapa Sarawak pada masa kini sekitar 3,000 biji kelapa bagi setiap hektar setahun juga masih rendah berbanding pengeluaran Semenanjung dengan 6,561 biji bagi setiap hektar setahun. Tahap sara diri industri kelapa Sarawak kini berada pada tahap 73%. Dato' Amar Douglas menambah, bagi meningkatkan tahap pengeluaran kelapa, kerajaan negeri akan bekerjasama dengan sektor swasta menerusi pendekatan moden dan komersial melalui penggunaan teknologi terkini dan teknologi digital. Ke arah itu, Sarawak menerusi Jabatan Pertanian semalam menandatangani Memorandum Persefahaman MOU dengan Jaya Tiasa Holdings Berhad dan Kerus Ecoplan Sendirian Berhad. Berucap pada majlis tersebut di Kuching, Dato' Amar Douglas yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah mendedahkan menerusi MOU itu Sarawak menyasar peningkatan tanaman kelapa kepada 100,000 hektar. Tambahnya RM5 juta juga telah diperuntukkan untuk penyelidikan kelapa takunan selain RM7 juta peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri bercadang menambah peruntukan tersebut kepada RM20 juta bagi pembangunan industri kelapa. Sementara itu, Jabatan Pertanian Sarawak diberi tempoh sebulan untuk menyiapkan intipati perjanjian MOU yang dimeterai bersama Jaya Tiasa Holding Berhad dan Keras Eco Plan Sendirian Berhad berkaitan pembangunan industri kelapa di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Unggah Embas berkata perjanjian itu akan meliputi perbincangan, perancangan dan pelaksanaan program kelapa yang akan memfokus kepada penglibatan dan bantuan terhadap pekebun kecil di seluruh Sarawak, terutama dalam pengeluaran kelapa yang berkualiti dan pemasaran. Jelasnya, di bawah MOU berkenaan, Jaya Tiasa telah mewujudkan ladang kelapa contoh di Tanjung Manis melibatkan kawasan antara 100 dan 150 hektar yang menggunakan amalan pertanian moden. Manakala bagi Kerus Ecoplan, syarikat berkenaan akan memulakan peladangan perintis di Jalan Betong Tanjung Asam membabitkan kawasan seluas 140 hektar selain beberapa kawasan berpotensi di kawasan agropolitan Bukit Sadok dan Asajaya Samarahan. MOU dengan dua syarikat berkenaan akan turut melibatkan pembekalan kelapa berkualiti untuk industri kelapa, promosi dan pemasaran kelapa di pasaran domestik dan ekspor, penyelidikan dan pembangunan pengeluaran kelapa, serta pertukaran pengetahuan dan teknologi inovatif. MOU ditandatangani Ketua Pegawai Eksekutif Jaya Tiasa Holdings Berhad Dato' Wong Si Yong mewakili syarikat tersebut dan Kerus Ecoplan Sendirian Berhad diwakili pengerusi dan pengarahnya Jeremy Sim Hui Yi, manakala Kerajaan Negeri diwakili pemangku pengarah Jabatan Pertanian Sarawak Dr. Evin Chai Lian Kuet. Kerajaan negeri mahu program-program yang menjurus kepada pembangunan pendidikan terus diperhebat sebagai pemangkin kepada modal insan yang berkualiti. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, kerajaan tidak akan bersikap lepas tangan dalam soal pembangunan pendidikan kepada pelajar-pelajar di negeri ini. Kita tahu soal pendidikan tanggungjawab Kerajaan Persekutuan. Tetapi disebabkan komitmen kerajaan negeri, kita mahu terlibat. Sebab ketani mahu melihat anak-anak ketani kita belajar. Sehubungan itu juga, kerajaan negeri telah menubuhkan pelbagai institusi latihan kemahiran termasuk Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak, Sentex, yang menyediakan pelbagai kursus kemahiran dan teknikal.
Beliau berucap pada majlis penyampaian baucar bantuan pakaian seragam Yayasan Sarawak di Lawas. Seramai 428 penerima daripada 35 buah sekolah di daerah Lawas menerima baucar bantuan pakaian seragam Yayasan Sarawak. Sementara itu, pada majlis berasingan, Dato' Amar Awang Tengah turut dibawa melawat tapak cadangan projek pembinaan masjid baru Terusan di Kampung Jalan Gelapas. Pembinaan masjid yang dianggarkan bernilai 5.5 juta ringgit itu akan dilaksanakan secara berperingkat yang menyediakan pelbagai kemudahan. Apabila siap, masjid tersebut mampu memuatkan 1,000 orang pada satu-satu masa dan memudahkan masyarakat Islam di daerah Terusan untuk menunaikan solat serta aktiviti-aktiviti keagamaan. Sarawak kini berusaha untuk membina lebih banyak jaringan jalan raya dan jambatan bagi menghubungkan semua kawasan dari utara sehingga ke selatan negeri ini selain dapat memendekkan jarak perjalanan, ia dilihat dapat meningkatkan ekonomi penduduk luar bandar. Menteri Muda Jalan Pesisir Dato' Julaihi Narawi berkata bagi daerah Limbang, projek Jambatan Limbang yang sedang dalam fasa pembinaan bukan sahaja akan menghubungkan kawasan-kawasan di pesisir bahkan daerah Limbang dengan negara jiran Brunei Darussalam. Kerana Sarawak memerlukan konektiviti kepada semua kawasan pertempatan di seluruh negeri Sarawak sama ada pertempatan yang berada di kawasan pesisir pantai, pedalaman ataupun di mana-mana sahaja. Selain menjadi laluan alternatif ke Brunei Darussalam, apabila siap, jambatan itu bakal memudahkan pergerakan penduduk di beberapa kampung termasuk Kampung Gadong, Lupak Ranggas, Pandam, Panggi dan Buang Abai yang kini hanya dihubungkan melalui jalan darat. Perlu dibina adalah di laluan jalan pesisir pantai termasuk ada juga jaringan yang terputus, missing link yang menghubungkan jalan pesisiran pantai dan juga kita menekankan kepada naik taraf. Dato' Julaihi ditemui media selepas sesi taklimat dan melawat ke tapak projek Jambatan Limbang di Kampung Pabahanan, Limbang. Projek pembinaan jambatan sepanjang 760 meter yang bermula Januari tahun ini dijadual siap sepenuhnya menjelang Februari 2021 dengan kos keseluruhan sebanyak 187 juta ringgit. Program Mai Merdeka bersempena Bulan Kebangsaan 2018 pada 14 hingga 16 hari bulan ini di Kuching bakal menyediakan pelbagai kegiatan interaktif kepada hadirin. Menurut Ketua Pengarah Penerangan Dato' Ibrahim Abdul Rahman, program tiga hari itu terbahagi kepada segmen pameran dan segmen aktiviti. Segmen aktiviti termasuklah sudut seni, karikatur, tayangan multimedia, persembahan basking, pertandingan nyanyian dan kuis kenegaraan. Akan diadakan kembara ekstra. Kita kata khususnya di beberapa lokasi saya dah aturkan untuk dibuat di Langkawi dan juga di Kuching ini utama menjelang 14 bulan tapi tidaklah panjang seperti mana yang kita buat temporary. Just a very sedikit je pusingannya sebagai satu usaha kita mewawarkan bahawa event kita My Merdeka ini akan dilaksanakan. So kita harapkan seramai mungkin warga negara di Kuching malah di Sarawak secara khususnya untuk kita sama-sama merayakan Hari Malaysia. Katanya, majlis perasmian dijangka disempurnakan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio. Dato' Ibrahim menyatakan demikian ketika ditemui RTM selepas mengetuai kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg di Dewan Undangan Negeri Sarawak di Kuching. Turut hadir Pengarah Penerangan Negeri Sarawak Abang Sardon Abang Hashim. Bekas Ketua Pengarah Bahagian Pelindungan Jabatan Perdana Menteri Dato' Azman Yusof dilantik sebagai Pujaya Polis Baharu Sarawak berkuat kuasa semalam. Beliau mengambil alih jawatan tersebut selepas dipangku Dato' Pahlawan Muhammad Zuraidi Ibrahim sejak 19 Julai lepas setelah persaraan wajib Dato' Sri Amil Awal. Majlis serah terima tugas diadakan di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sarawak yang disaksikan oleh Pengarah Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard PDRM Dato' Zamri Yahya. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Azman menyifatkan tugas yang digalas itu merupakan satu tanggungjawab besar. Beliau bagaimanapun berikrar akan melaksanakan tugas dengan sebaiknya. Katanya beliau akan memfokuskan kepada langkah meningkatkan kesejahteraan, keharmonian dan keselamatan Sarawak agar terus terkawal.
Persekutuan Persatuan Komuniti Bahagian Kuching Sarawak akan menganjurkan festival antara budaya Kek Bulan Kuching pada 17 hingga 24 September ini di Carpenter dan Jalan Iwi High Kuching. Pengerusi pengelola festival Sim Kiang Chok memberitahu berikutan kejayaan penganjuran festival tahun lalu, edisi kali ini bakal menyaksikan lebih banyak jenis makanan tempatan, persembahan kebudayaan dan pertandingan akan diketengahkan. Tambahnya, langkah ini bukan sahaja berupaya menarik lebih ramai pengunjung, malah diyakini mampu memupuk semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat setempat. Beliau turut mempelawa orang awam menyertai pelbagai aktiviti yang dijalankan bagi memeriahkan lagi sambutan Pesta Kuih Bulan tahun ini. Dalam pada itu, Sim menasihati para pengunjung supaya tidak menghalang arus trafik di sekitar lokasi penganjuran dan mematuhi segala arahan penguatkuasa yang bertugas. Tahun lepas, festival ini dikunjungi lebih 14,000 pengunjung pada setiap malam. Seorang guru tadika, Chris Hazel Christus, 22 tahun, berjaya mengalahkan 11 peserta lain untuk memenangi gelaran Ratu Cantik Antarabangsa Tagang 2018. Kemenangan itu membolehkan beliau membawa pulang wang tunai berjumlah RM1,300, trofi dan juga sijil. Pemenang kedua dirangkul Jelenika Loretenisha Rumi yang turut menerima undi tertinggi dan memenangi gelaran Ratu Popular Tagang, menerima wang tunai RM800 dan RM500 bagi kategori yang dimenangi, trofi dan sijil. Pertandingan itu berlangsung di Kampung Semandang, Jalan Puncak Borneo, sempena Festival Antarabangsa Semandang kali keempat yang dirasmikan Menteri Muda Pengangkutan Sarawak, Datuk Dr. Jerib Anak Susil. Festival dua hari itu berjaya menarik kira-kira 10,000 pengunjung tempatan dan asing yang menyertai pelbagai aktiviti termasuk pertandingan memancing, tarian kebudayaan dan muzik tradisional, memasak serta pelbagai aktiviti lain. Sedikit berita sukan, skuad badminton sukan Malaysia Sukma Sarawak meletakkan sandaran pingat bagi acara beregu laki, beregu wanita dan beregu campuran pada Sukma ke-16 di Perak. Menurut pengurus pasukan badminton Sarawak Dominic Lim Tiam Hock, berdasarkan latihan intensif dan persediaan yang dilakukan oleh para pemain, beliau yakin skuad itu mampu menghadiahkan pingat buat Sarawak. Oh, any colour. But we hope for at least silver and gold. This is what our target. And then we believe that we can do it. Tambahnya, para pemain pada masa ini berada pada tahap kecerdasan terbaik untuk memberi saingan kepada negeri-negeri lain. They are all very fit. I know, they are very, very fit. This morning, 5 a.m, they were all on the court. And they are very, very, they are looking forward to challenge the West Malaysian. Ujarnya, meskipun mempamerkan aksi kurang memuaskan pada Sukma ke-18 di Sarawak yang mana kandas dalam peringkat kumpulan, yang menjadi pembakar semangat buat atletnya untuk menebus kembali kekecewaan itu. Selangor, Penang, this all the sets are very good, but we are going to be better than them. This is our mentality. We cannot say that they are good when we are not good. No, we are going to be better than them. Dominic memberitahu media selepas majlis penyerahan bendera Sarawak oleh Presiden Persatuan Badminton Sarawak, SBA Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz Hussein kepada skuad badminton Sukma Sarawak di Kuching. Seramai 16 pemain menjadi sandaran SBA untuk meraih pingat pada Sukma Perak yang akan membuka tirai 9 hari bulan ini. Penyertaan masih terbuka kepada peminat sukan air di Sarawak bagi menyertai pertandingan Lumba Perahu Kayuh Tradisional Terbuka yang diadakan bersempena Regata Belaga 2018 pada 27 hingga 30 hari bulan ini. Ahli Jawatan Kuasa Regata Lumba Perahu Kayuh, Bujang Buko berkata, setakat ini sebanyak 1,560 peserta dari 26 pasukan telah mengesahkan kehadiran mereka untuk bertanding dalam acara ini kelak. Pertandingan Lumba Perahu Kayuh Tradisional Terbuka dibahagikan kepada 5 kategori antaranya pekayuh 8 orang, pekayuh 10 orang dan pekayuh 15 orang yang dibuka kepada lelaki sahaja bagi merebut gelaran Raja Sungai. Selain itu, turut diadakan semasa regata ini adalah Lumba Bot Laju, Suka Rakyat, Jualan Gerai dan Pementasan Kebudayaan termasuk pertandingan Ratu Belaga Regata 2018 dan Belaga Strongest Man.
Antara objektif Regata Belaga ialah bagi mempromosikan keunikan daerah Belaga ke mata dunia selain menarik pengunjung tempatan dan luar negara, terutama pencinta sukan air, bagi menjadikan Belaga sebagai destinasi pelancongan mereka. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dijangka merasmikan Regata Belaga pada 29 hari bulan di Pekan Belaga. Bila setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Nur Sila Talaha.